I can see it in your eyes that you are restless. The time has come for you to leave. It's so hard to let you go, but in this life I know you have to be who you were made to be. As you step out on the road, I'll say a prayer, so that in my heart, you always will be there. This is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin, 'cause this is not goodbye. It's just I love you to take with you until you're home again. The stirring in your soul has left you wondering, should you stay or turn around? Well, just remember that your dreams, they are a promise, that you were made to change the world. So don't let fear stop you now, 'cause this is not goodbye. I know we'll meet again, so let your life begin, 'cause this is not goodbye. Just I love you. Assalamualaikum, Komar. All the best. Semoga berjaya dunia akhirat. Okay. Komar, nanti rindu Komar. Tak ada dah kawan nak membawang. Minta alal makan minum. Tak maaf kalau ada salah silap. Nanti free-free datang sini ya. All the best. Bye. Assalamualaikum, saya Muhammad Syarizan bin Cik Mar daripada unit sukan. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada Puan Mar, dan juga kami doakan Puan Mar agar berjaya dalam bidang yang dicipuri akan datang. Assalamualaikum, terima kasih. Saya mengucapkan tahniah kepada Kak Mar di atas kejayaan melanjutkan pengajian di peringkat PhD. Semoga berjaya dalam segala apa jua yang Kak Mar impikan, dan sentiasa menjaga kesihatan, itu yang penting. Terima kasih juga Kak Mar kerana banyak beri tunjuk ajar kepada saya. Tahniah diucapkan kepada Puan Malikawati, semoga berjaya menamatkan pengajian dengan jayanya, insyaAllah. Assalamualaikum, pertamanya tahniah diucapkan kepada Mar kerana telah berjaya ditawarkan mengikuti pengajian di peringkat Doktor Falsafah. Yang kedua, terima kasih diucapkan kepada Mar atas segala sumbangan, jasa dan bakti serta pertolongannya sepanjang berada di bahagian hal awal pelajar khususnya. Banyak jasa dan bakti yang telah Mar curahkan dalam membantu kami dalam melaksanakan program di hal awal pelajar. Dan seterusnya, saya mengucapkan selamat maju jaya dan semoga kembali ke UiTM dengan gelaran Dr. Marlizawati Muhammad. Dan akhir kata, all the best. Assalamualaikum. Kepada Puan Marizawati, selamat maju jaya, semoga dapat PhD on time dan dapat kembali berkhidmat segera di UiTM, khususnya di UiTM kampus Dengkil. Doakan saya juga. Started as a still small voice is raging now, and your only choice is to follow.